Buat korang semua yang dah biasa tonton video aku pasal iPhone 13 series ataupun yang dah mengikuti leaks dan juga rumours pasal iPhone 13 series, mungkin korang dah tahulah rekaan yang bakal digunakan oleh Apple untuk iPhone 13 series macam mana kan. Lebih kurang je macam iPhone 12 series dan juga skrin yang hampir sama saja, masih mengekalkan notch. Cuma ada sedikit saja perbezaan dia. Dan untuk video kali ni aku akan kongsikan antara maklumat terbaru dan juga antara 5 major upgrade yang bakal Apple lakukan untuk iPhone 13 series yang dijangka akan dilancarkan sekitar bulan September tahun ni lah. Untuk major upgrade yang pertama adalah dari segi chipset. Seperti kita tahulah, setiap tahun Apple akan upgrade in terms of numbers of chipset dia, daripada A13 ke A14. Pada A14 tahun ni Apple mungkin akan melancarkan A15, tapi tak pastilah sama ada menggunakan A15 Bionic ataupun ada nama lain. So kita just tunggu dan lihat saja. Tapi in terms of prestasi dia punya hardware support dia akan upgrade berbanding dengan A14. Apa yang kita boleh jangkakan dengan A15 nanti adalah in terms of prestasi dia akan upgrade berbanding dengan A14 Bionic, dan kita boleh nampak sekarang ni even A14 Bionic pun masih di tangga yang teratas sekali in terms of numbers of dia punya benchmark in terms of prestasi dia lah. Yang kedua adalah modem 5G untuk iPhone 13 series akan memberikan kelajuan yang lebih bagus berbanding dengan modem 5G yang digunakan pada iPhone 12 series. Dan yang ketiga adalah in terms of storage dia, ada rumours mengatakan bahawa untuk iPhone 13 series akan ada pilihan storage sampai 1TB. So memang besar gila kan untuk iPhone 13 series punya pilihan storage. Harga dia mungkin boleh mencecah 8,000 kot kan. Itu adalah bahagian prestasi chipset yang bakal Apple lakukan untuk iPhone 13 series nanti. So semua model iPhone 13 series akan menggunakan chipset A15 yang terbaru. Cuma nama dia tak pasti Bionic ke apa ke, kita just tunggu dah lihat lah. Tapi yang aku pasti prestasi dia akan top notch dan akan lebih bagus berbanding dengan A14 Bionic. Itu yang aku boleh pastilah. Major upgrade kedua adalah dari segi skrin untuk iPhone 13 series. Macam kita tahu sekali ni, rumours dan juga leaks dah banyak tersebar dah pasal rekaan skrin untuk iPhone 13 series yang masih mengekalkan notch, tapi notch kali ni lebih kecil berbanding dengan iPhone 13 series. So macam mana dia letakkan earpiece, kamera apa semua kan. So berdasarkan apa yang tersebar, kamera tu memang letak satu line kat bawah, dan juga earpiece ataupun front facing speaker yang bagi atas tu dikeataskan sikit, yang membuatkan notch dia tu boleh dikecilkan sikit lah. Dia punya size tu berbanding dengan notch yang kita nampak dekat iPhone 12 series yang agak besar kan. Dia punya notch lebar gila kan. Tapi untuk iPhone 13 series notch masih ada, cuma lebih kecil. Itu benda yang bukan major upgrade pun, cuma dia macam minor sikit lah perubahan untuk dia punya screen kan. Tapi major upgrade yang bakal Apple lakukan untuk bahagian screen adalah dia akan meletakkan refresh rate ataupun digelar sebagai Pro Motion 120Hz yang akan memberikan kelancaran skrin yang lebih laju berbanding dengan 60Hz yang biasa korang dapat dekat iPhone 12 ataupun dekat iPhone 11 apa semua kan. Harga dah naik RM7,000 tapi masih 60Hz untuk iPhone 12 sebelum ni kan. Untuk iPhone 13 series akan ada Pro Motion ataupun refresh rate sehingga 120Hz, tapi ada rumours mengatakan bahawa hanya untuk model Pro dan juga Pro Max saja. So untuk 13 dan juga 13 mini mungkin tak akan ada refresh rate yang tinggi, mungkin akan mengekalkan 60Hz saja. So harga untuk iPhone 13 aku jangkakan mungkin boleh mencecah 4,000 something lah. Dengan tak adanya refresh rate yang tinggi, aku rasa it's a big loss lah untuk iPhone 13 dengan harga semahal itu kan. Tapi macam biasa, kita tahu Apple ni punya game macam mana. Dia akan letakkan ciri yang bagus dan juga menarik hanya untuk model Pro dan juga Pro Max, supaya ada differentiate between Pro dan juga model yang biasa. Apapun, aku memang look forward untuk Apple letakkan refresh rate yang tinggi pada iPhone 13. At least pada Pro dan juga Pro Max pun dah cukup bagus kan, sebab kita dah bayar dengan harga premium. At least kita dapat ciri yang premium juga untuk smartphone diorang, betul tak? Selain tu, ada maklumat terbaru bahawa iPhone 13 series akan ada ciri baru yang dipanggil sebagai Always On Display ataupun short form dia AOD lah. Lebih kurang macam ciri yang ada pada kebanyakan phone Android sekarang ni ataupun yang ada pada Apple Watch Series 6. Ciri Always On Display ni dia akan memamparkan lah jam dan juga tarikh pada home screen tu tanpa skrin dia mati. Dengan adanya ciri Always On Display dan juga promotion 120Hz, aku agak skeptical lah in terms of ketahanan bateri untuk iPhone 13 series kali ni. Memandangkan kita tahu iPhone ni bateri dia tak adalah bagus sangat, tak adalah besar sangat kan. Dia macam lebih kepada optimization in terms of iOS dan juga dia punya chipset tu sendiri membuatkan bateri dia bagus. Tapi kita tahulah walau sebagus mana pun iOS ataupun optimization in chipset dia, untuk iPhone 12 series dia hanya gunakan 60Hz saja. Ini dia akan gunakan 120Hz, jam terus, tinggi terus kan. So ya, untuk bateri tu mungkin akan ada sedikit penderaan lah, membuatkan iPhone 13 series akan sedikit
kurang in terms of ketahanan bateri dia. Tapi kita tak boleh nak jump to conclusion lagi disebabkan oleh major upgrade ketiga ni ada rumours mengatakan bahawa Apple akan menggunakan kapasiti bateri lebih besar berbanding dengan iPhone 12 series dan juga ketahanan bateri dia lebih bagus dengan adanya optimization antara iOS terbaru nanti dan juga chipset A15 nanti. Dia akan memberikan ketahanan bateri yang okey sedikit berbanding dengan iPhone 12 series dan juga akan disesuaikan dengan ciri baru promotion 120Hz dan juga always on display. So kat sini aku nampak adalah sinar sedikit untuk ketahanan bateri yang bagus untuk iPhone 13 series dan kita tak boleh nak adjust lagi disebabkan oleh kita tak guna lagi smartphone tu untuk kita tahu sama ada bateri dia bagus ataupun tidak. So aku rasa jangan tengok numbers ataupun jangan tengok lagi apa yang bakal Apple buat based on rumours sebab ini hanya sekadar rumours saja. Kita kena tengok hasil dia dan juga user experience untuk kita nilai sendiri sama ada ketahanan bateri dia bagus ataupun tidak walaupun ada penambahan ciri baru, betul tak? Major upgrade keempat adalah pada bahagian kamera. Seperti korang tahu yang setiap tahun memang Apple akan upgrade in terms of fungsi kamera dan juga ciri-ciri baru untuk iPhone diorang. So macam iPhone 12 series diorang ada penambahan LiDAR sensor untuk memberikan portrait yang lebih bagus, fokus yang lebih padu dan juga night mode yang lebih bagus berbanding iPhone 11 series. So untuk iPhone 13 series ada rumours mengatakan bahawa sensor kamera dia akan lebih besar berbanding dengan iPhone 12 series. So in terms of kamera dia untuk iPhone 13 yang biasa dia punya rekaan kamera tu akan berbeza sedikit dia punya kedudukan tapi dia masih dua kamera saja. Manakala untuk versi Pro dan juga Pro Max akan menggunakan 3 kamera yang masih sama dan juga satu LiDAR sensor lah. So dari segi fungsi kamera akan ada penambahbaikan sedikit dan juga rakaman video pun akan ada penambahbaikan berbanding dengan iPhone 12 series. Dan buat korang yang suka ambil gambar ataupun ambil video, mungkin Apple akan meletakkan reason kenapa korang kena upgrade kepada iPhone 13 series sebab Apple mungkin akan meletakkan ciri baru yang lebih bagus dan juga penambahbaikan mungkin in terms of night mode ke portrait mode ke apa semua untuk korang dapatkan iPhone 13 series berbanding dengan iPhone yang sebelumnya. Major upgrade kelima adalah pada bahagian charging. Pada tahun lepas kita semua tahu yang buat pertama kalinya Apple dah buang power adapter dan juga earpods dalam kotak jualan doang hanya bagi iPhone dan juga kabel USB-C to Lightning saja. Dan masa tu ramai gila aku marah Apple kan sebab dia buang charging apa semua. Masa tu juga ada satu company ni nama dia Samsung dia pelik Apple pasal buang power adapter dan juga buang earpods, tapi akhirnya pada tahun ni kita boleh nampak yang company tu pun ikut jejak langkah Apple dengan buang power adapter dan juga buang earphone, hanya bagi phone dengan kabel saja. Untuk tahun ni mungkin Apple akan buat benda yang sama juga, which is hanya bagi iPhone dan juga hanya bagi kabel saja. So benda tu kita boleh jangka lah untuk phone-phone seterusnya kan. So berbalik pada charging, major upgrade kelima tadi adalah reverse wireless charging yang mungkin Apple akan lakukan untuk iPhone 13 series kali ni. So itu based on list dan juga rumours yang tersebar sekarang ni lah. Kalau tanya pendapat aku based on smartphone yang aku biasa gunakan yang ada fungsi reverse wireless charging, bagi aku benda tu agak useless untuk aku personally sebab aku tak guna pun reverse wireless charging untuk charge smartphone lain sebab aku rasa phone yang aku gunakan tu majority dah mempunyai ketahanan bateri yang bagus. Cuma aku rasa dengan adanya reverse wireless charging tu mungkin dia akan ada satu added value lah untuk ciri-ciri yang mungkin korang boleh guna untuk charge AirPods ke, untuk charge any device yang ada wireless charging apa semua kan. Tapi untuk aku buat masa ni a big no lah, menangkan kita tahu yang iPhone 13 series akan menggunakan bateri yang tak adalah besar sangat dan ada ciri-ciri yang membuatkan bateri dia takkan tahan lama sangat kan. So that's why dengan adanya ciri reverse wireless charging untuk iPhone 13 series aku rasa macam agak nonsense sikit lah kalau Apple buat kan. Aku tak pasti sama ada leaks ni sahih ataupun tidak, tapi aku rasa mungkin tidak dan juga mungkin possible untuk Apple letakkan pada iPhone 13 series ataupun mungkin pada model Pro dan juga Pro Max saja. Kita tak tahu macam ni kan sebab benda ni unexpected juga. Cuma apa yang aku boleh jangkakan dengan fungsi MagSafe nanti, dia mungkin akan lebih optimize, dia mungkin akan tingkatkan in terms of dia fast charging dia ataupun mungkin akan ada lebih device yang support untuk fungsi MagSafe. Dan paling latest aku nampak sekarang ni MagSafe battery pack kan, harga dia boleh tahan juga aku tak pasti korang beli ke tak, tapi untuk aku a big no lah kan. Aku mungkin akan consider untuk beli Anchor punya model. Aku rasa lebih murah, 100 lebih macam tu je, tapi bateri dia lebih besar kot berbanding dengan MagSafe battery pack tu. Dah lah dia punya bateri kecil, harga dia gila kot. Tapi itulah, kalau korang banyak duit, why not? Try kan. Satu perkara terakhir yang aku dapat jangkakan untuk iPhone 13 series ni adalah Apple mungkin tak akan gunakan USB-C port ataupun portless seperti yang tersebar mengikut rumor siapa semua sebelum-sebelum ni kan. Tapi Apple mungkin akan menggunakan port jenis Lightning juga untuk iPhone 13 series doang. So guys, itu saja antara perkongsian aku mengenai rumors dan juga list terbaru pasal iPhone 13 series yang mungkin akan dilancarkan sekitar bulan September tahun ni. So korang rasa macam mana dengan semua major upgrade yang bakal Apple lakukan pada iPhone 13 series? Korang excited ke tak? Korang boleh kongsikan pendapat korang dekat komen-komen. Dan macam biasa, kalau suka dengan video ni, like video ni, share dekat kawan korang, comment anything dan juga subscribe channel aku. Tekan butang loceng kat sebelah dia tu untuk korang dapat any new notification daripada aku untuk tonton semua video-video baru aku. So guys, insyaAllah kita bertemu lagi dalam video. Assalamualaikum. Bye.